Pengeluaran susu negara. Jadi lembu-lembu sini banyak susu, tuan-tuan. Jadi kita akan beri tambahan peruntukan, bangunkanlah Tan Sri industri ternakan susu dan daging di Keningau ini. Sebab inilah pusat untuk negara. Ini jadi pusat kecemerlangan. Dan saya bersedia berunding untuk tambah peruntukan bagi kita membangunkan industri livestock di sini. Lembu sini banyak susu, tuan-tuan. Jadi kita kena dapat faedah daripada lembu-lembu Keningau ini.